Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay. Nah, insyaAllah pada petang tu, insyaAllah kita akan berbincang sedikit tentang suatu isu yang biasa yang biasa kita jumpa, yang biasa kita notok lah. Okay. Iaitu berkenaan dengan penjagaan ataupun kesihatan anak-anak. Okay. Ia kira tajuk yang mudah lah, bahasa yang mudah. Okay. Jadi insyaAllah pada petang tu kita didatangi oleh seorang tetamu istimewa, okay, iaitu Dr. Syazwani, okay, merupakan pengamal perubatan swasta, pemilik klinik Syazwani dan pemilik The Little Evros Kids Center. Okay. Jadi selamat datang Dr. Syad kita. Terima kasih. Alhamdulillah. Alhamdulillah sihat saya. Jadi insyaAllah Dr. pada petang tu lah kita kata orang cerita-cerita santai je lah. Okay, sambil minum kata orang. Okay. Jadi mungkin ada beberapa perkara yang perlu kita bincangkan, kita kongsikan bersama, terutama dengan penonton, audien yang ada. Okay. Dan apa kita bincang tu berkenaan dengan kesihatan kita, khusus pada kesihatan kanak-kanak lah. Okay. Dan ruang lingkupnya biar di sekitar pintu luar aja. Okay. Untuk memudahkan cerita kita lah. Okay. Jadi Doktor, untuk pertama sekali kami ingin nanya kita lah tentang apa maksud kesihatan untuk kanak-kanak tu dan nyapun ruang lingkup tadi. Okey. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Ustaz. Hari tu kita kelakar santai-santai dulu lah. Pasal bila kita buka tajuknya kesihatan kanak-kanaknya, satu tajuk yang kuat besar juga sebenarnya. Tapi kita cuba huraikan juga apa yang kita dapat untuk petang tu. Kesihatan kanak-kanak tu, pertama sebelum kita madah pergi ke arah kanak-kanak, yang kita pergi ke arah kesihatan dulu. Kesihatan yang maksudnya apabila seseorang individu yang bebas daripada apa-apa penyakit, apa-apa kecederaan lah, injuries atau diseases yang akan ngaconya pun fizikal, ngaconya pun mental, ngaconya pun emosi, dengan satu juga adalah spiritualnya. Okey. Jadi benda tu sebenarnya penting juga spiritualnya. Dan kanak-kanak tu adalah untuk merangkumi bayi yang baru lahir sampai ke peringkat umurnya sampai 12 tahun. 12 tahun, okey. Untuk sekolah rendah lah misalnya. Lepasnya kita dah masuk ke dalam alam remaja. Bebas setidaknya bukan kanak-kanak, sebab setidaknya ada pemikiran setidaknya ke diri juga semua, dan keputusan setidaknya pun ada keputusan ke diri juga. Sama macam kanak-kanak. Setidaknya walaupun setidaknya dah pandai berfikir, pindah. Setidaknya kita sebagai ibu bapa masih ada tanggungjawab untuk mendidik, untuk menunjuk arah untuk kanak-kanak macam tu. Okey. So kalau kesihatan kanak-kanak maksudnya 4 aspek tadi lah kita perlu nanggap balik tu. Kami ulang balik adalah fizikalnya, mentalnya, emosinya, dengannya pun spiritualnya juga. 4 ya. Maaf. Mentalnya, fizikalnya, sosialnya, dengan spiritualnya. Okey. So social tu maksudnya cerminnya hubungannya dengan orang lain. Ya termasuk juga sebenarnya. Okey. Emosi dengan mental ya kira benda yang boleh kita rangkumkan bersama lah. Okey, Doktor, ada sikit keadaan kita cerita tentang dulu kami parent yang bekerja. Betul. Okay? Jadi apabila tidak bekerja, jadi tanggungjawab anak tu diamanahkan dengan sidak penjaga, dengan mentua, adik-beradik lah, dan mak saudara dan sebagainya. Okey, macam ni kita nanggap benda tu tadi. Okey. So, memang betul. Macam kami pun sebagai ibu bapa yang memang bekerja, so kita ada tanggungjawab lain. Okey, so kita dapat nak teruskan 24 jam depan anak. Tapi bila tak langgar pasal kesihatan tu, kita yang bertanggungjawab memang ibu bapa, memang penjaganya nak. So bila kita mula dengan penjaga ibu bapa, setidaknya tu mesti ada knowledge juga. Daripada segi attitude setidaknya mesti dah betul, setidaknya mesti ada capability, ability sendiri. Okey. Lepas tu setidaknya mesti ada skill. Apa kita panggil skill? Skill untuk kemahiran untuk jadi ibu bapa. So benda tu akan nyuruh, dan cara berfikir pun betul untuk sebagai ibu bapa juga, supaya kita dapat baru kita dapat nyuruh orang kedua. Kita outsourcekan kita pun jagaan anak-anak tu kepada orang lain. So kalau kita sebagai individu utama tu yang jaga hygiene anak-anak, kebersihan sebenarnya, safety sebenarnya, keselamatan sebenarnya, dengan kesihatan sebenarnya kita betul, untuk kita beri bebannya kepada yang kedua tu ada habis susah sebenarnya. So bila kita madah pasal orang ibu bapa yang bekerja, kita banyak kepada situ. So cara kita pemilihan kita untuk
yang menjaga seterusnya Tok, yang penting sebenarnya. So kalau daripada segi yang kedua Tok, termasuk kita madah ahli keluarga, mak kediri, mak mertua, lekat ya, adik beradik, sidak makcik pakcik ataupun orang luar, memang orang pengasuh kanak-kanak ataupun pusat jagaan. Dua agent Tok yang sebenarnya, dua agent komponen Tok lah, sama ada orang yang dikenal atau si dikenal yang akan menjaga anak. So pemilihannya sebenarnya memang tanggungjawab ibu bapa sebenarnya untuk cari nok ni sebenarnya yang paling sesuai, nok ni yang setidaknya mampu juga supaya anak tu dapat dioptimumkan daripada segi keselamatan setidaknya, dapat dioptimumkan daripada segi kesihatan setidaknya. Sebab cara kalau kita dengan sebagai ibu bapa dengan orang pihak kedua ada bekerjasama, memang akan banyak masalah. Mungkin kita boleh kelahi depan-depan tapi efeknya dengan anak kita tahu. Kemudiannya kelak. Yang kita perlu kita cuba untuk atur. Sebab macam ni pun walaupun ada orang lain nak menjaga, still orang yang pertama yang perlu bertanggungjawab, yang perlu faham benar-benar adalah ibu bapa juga. Ibu bapa. Yes. Sebab masalah kayak tu memang ada situasi di sini ibu bapa lepas tangan. Beri semua dengan cikgu. Macam kita bila anak-anak dah besar, beri cikgu. Macam kita cikgu. Ada certain mak bapak mesti ada yang beri belajar lagi sekolah. Di sekolah cikgu lah. Macamnya. So sama juga bila kita agi anak tu, terutamanya anak bayi nak pandai bela kelakar, apa yang dah tak nak, kita beri kepada orang kedua untuk jaga, tapi betul jagaan, nya akan efek bukan hanya masa-masa tok, mungkin akan masa yang berlanjutan lepas ya. Benda tok yang kita perlu titik beratkanlah sebenarnya bila mensuruh orang lain menjaga. Okey, faham. Soalan ya khususnya Doktor. Mungkin kita pernah dengar istilah pengeksploitasian kanak-kanak tu. Sekiranya dalam apa-apa bentuk lah. Tetapi macam ni kita kaitkan pengeksploitasikan kanak tadi kepada yang boleh menimbulkan satu masalah kesihatan atau apa-apa aja menurut pandangan kita sebagai seorang pakar profesional tu. Okey. Bila kami madah yang pertama kesihatan tu bukan hanya fizikal nak. Nya juga mental dan emosi biar ke juga. Sosialnya juga dengan yang pun spiritual juga, sebab especially not tiga tu yang kita yang pun mental dan emosi biar ke sosial dengan spiritual tu nya sangat benda yang nampak. Benda yang nampak dan sangat senang sebenarnya untuk sebagai ibu bapa untuk kita pandunya ke arah kebaikan ataupun keburukan. Jadi sebab bila kita ada eksploitasi maksudnya benda yang dah dimula ke arah keburukan. Jadi sebab kita ada term eksploitasi. Sebab terutama kalau daripada kita mun kami nanggau daripada masyarakat sekeliling kita macam ni kita eksploitasi anak-anak tu, pertama kita mau anak tu ngikut kita pun kata, ngikut kita pun expectation. Macam ni nak madah nya anak tu kita bentuknya kedak tu nak bulat, kita maunya bulat juga nya boleh ada CP-CP. Ya masalah dengan parents sebenarnya. Nya nya mau anaknya spesen. Macam di mall kedak tok lah, nya mau anak yang kedak ya. Sedangkan benda ya tadi setiap orang lain-lain. That's why bila kita mulahnya macam ya, emosi dan mentalnya nya akan ada efek. So kita cara anak-anak tu sendiri fikir lain bah. Emosinya lain. Yang pertama. Yang kedua, bila kita madah pasal eksploitasi tu juga, kedua peranan media lah, social media. Sebab kena tu ibu bapa kami rasa majoriti kita memang semua ada Facebook lah. Terutamanya kalau IG lah. Sepaham kami lah, kalau kami sendiri nak guna IG tu lebih kepada kita guna untuk share gambar apa yang dah nak. Sebab kadang-kadang mungkin kita nangga terlalu terdedah. Macam ni madah sini anak sekolah semua orang tahu. Masa tu kita macam kilas siap ada location lagi. Masa tu kita makan di sini, kita pinpoint di sini. So benda-benda macam tu sebenarnya eksploitasi sebenarnya. Bagi kami sangat eksploitasi sebab kita takut lah benda tu yang boleh mungkin kita Bintulu nampak gila. Komuniti kita kecil dan orang masih kenal. Tapi di KL di bandar yang besar mungkin akan lebih nampak benda tu akan nyuruh orang lain yang ambil kesempatan. Dan selain daripada ya social media kita guna untuk tunjuk anak aku pandai tu, anak aku pandai tu, anak aku pandai tu. Dan kadang-kadang anak kasih dia pandai ni. Tak faham tak? Tapi semua achievement yang di overkan. Dan kadang-kadang ada certain parents yang kami ada macam ada a bit pelik bila benda yang bagi kita tadi nak perlu nak ditunjuk, pun ditunjuk juga. Macam reaksi anak, emosi anak yang masih stable kah? Reaksi anak-anak yang bagi kita
biar di belakang tapi kita tunjuk juga. Kadang ada certain parents anaknya ngamuk punya nunjuk juga. So benda ya adalah eksploitasi sebenarnya. Sebab kita sebenarnya si hormat dengan anak-anak yang anak kita pun emosi. Sebab setidaknya si bebas. That means apa-apa emosi setidaknya semua kita mau tunjuk dengan orang. Nya si dapat bebas. Masa tu mungkin bagi kita si dah hal, tapi percayalah, biar faham bila kita ambil video ya. Sebenarnya faham sebenarnya. Sebenarnya faham sebenarnya dan especially kalau benda ya sebenarnya boleh nanggar ke diri. Mungkin si certain umur bayi mungkin dah umur sebenarnya dah mula sekolah sebenarnya ada handphone, ada yang ada beli handphone daripada awal nak. Sebenarnya ke diri nanggar apa-apa reaksi sebenarnya di rumah, apa di molah, semua berlaku diletak dalam social media. So privacy anak-anak macam kita macam kita mau kita ada privacy tapi kita beri privacy dengan anak. Betul. Kami nanggar contohnya macam mana ada isu situ. Okay? Yang pertama kami nanggar hanya akan beri tekanan pada anak. Yes. Okay? Kemudian yang kedua sebagai parent sebab kita sih faham kena parent mau juga explore gambar-gambar anak macam kita nanggarnya macam kalau sekadar berkongsi kebahagiaan sekali dua gambar tetapi benda tu orang nanggar macam selalu gila mau dikongsi sampai minta maaf lah kadang-kadang sampai menimbulkan mungkin rasa meluat orang. Benar. Sebab benda yang kita satu yang orang kita mungkin di Bintulu si apa faham adalah eksploitasi seksual ada juga sebenarnya pedofilia mungkin pernah orang dengar pedofilia tu adalah satu penyakit di mana tidak kanak orang dewasa sebenarnya dan kadang-kadang ada remaja, kanak-kanak ada juga sebenarnya yang suka nanggar gambar-gambar kanak-kanak dan suka aktiviti-aktiviti kanak-kanak tu yang bagi setidaknya meningkat suasana gairah. So orang kalangan pedofilia tu sebenarnya di Malaysia kita tu antara yang top di Asia. Kita pun orang kita yang buka website untuk pedofilia tu. Yang ada setidaknya ada website setidaknya Kediri. Baik macam saya nanggar aksi-aksi yang pelik-pelik tu tapi melibatkan kanak-kanak. Ya betul. Sebelum kita explain lebih panjang sebab kami asal mungkin ada yang nonton penonton yang masih kurang faham. Boleh kita jelaskan lebih lanjut lagi lah yang tadi tentang pedofilia tu biar tidak lebih faham lah dan biar tidak lebih hati-hati. Pedofilia tu sebenarnya bila ada satu golongan individu lah sebenarnya setidaknya sukakan kepuasan seksual setidaknya kepada kanak-kanak yang melibatkan kanak-kanak. Maksudnya mangsa ataupun imajinasinya lebih kepada kanak-kanak. Kepada anak miak. Yang masalahnya. Kalau kita pun yang kami madah tadi kita tu memang rank antara yang tertinggi di Asia. Maksudnya orang yang pedofilia tu sebenarnya boleh jadi siapa-siapa di sekeliling kita. Kadang-kadang kita pun saudara Kediri yang tanpa kita tahu. Sebabnya kenapa dalam Islam kita ada suruh anak dipisahkan tempat tidur supaya untuk mengelakkan benda-benda yang macam tu, supaya anak-anak tu faham lelaki tu apa, perempuan tu apa macamnya. Dan kenapa ada certain pendidikan seksual yang perlu anak-anak tahu untuk certain age. Sebabnya masalahnya kanak-kanak kebanyakan masa setidaknya si molah apa yang parents si molah. Kami beri contoh lah. Bukan kami nak nganut TikTok ke apa tapi memang ada positifnya ada negatifnya. Apa-apa Facebook ke IG ke apa ni. Tapi bila kita macam mak bapak kita tunjuk kita berjoget depan TikTok kita rasa anak-anak ikut si. Kemungkinan anak yang ikut lebih tinggi. Sebab di sini ni nangga. Macam So apa-apa juga yang kita molah akan ada efek dengan anak-anak kita. Especially yang kita molah memang depan-depan anak-anak yang sendiri lah. Walaupun benda yang kecil daripada segi adab macam ni cara kita kelakar dengan orang macam ni kita semuanya akan ikut. So bila tak ada pasal pedofilia tu tadi maksudnya dari sini orang tu tidak individu tu dapat gambar-gambar, dapat video-video apa yang dah so mungkin sampai seteruk yang orang macam dewasa pun. Tapi setidaknya akan anggap kanak-kanak tu sebagai something yang menggairahkan kan. Maksudnya bila kita nayangkan kita pun gambar anak-anak kita dalam media sosial. Kita tunjuk gambar tu berhias ke tok muka, nak cute-cute tu di kacak-kacak macam ni. Dan hari-hari kita tunjuk Mungkin ada antara yang nanggar tu, kaum keluarga kita adalah seorang yang suka. Doktor, biasanya jadi mangsa atau mercik tu usia yang paling kecil berapa? Untuk pedofilia maksud kita. Kebanyakan masa daripada toddler.
Toddler, that's mean 2 tahun, 3 tahun dah start. Sudah start jadi mangsa. Sudah start jadi mangsa. So, that's why kenapa kami sangat sensitif bila pasal kanak-kanak tu digunakan oleh parents untuk menunjukkan achievement. Parents menunjukkan anak tu seolah-olah anak aku centuk, anak aku macam tu. Setidaknya jadi kebanggaan ke tak ya. So kalau bagi kami centuk senang je. Kita sebagai orang Islam bila orang untuk kita diam kita macam apa Madah, jangan sibuk-sibuk nak dibalas semua. Tapi bila orang puji, sepatutnya kita istighfar dalam hati. So dalam Islam kita macam ni Ustaz nak. So bila kita menayangkan benda tu, dari sini segi istighfar ya. So kita sendiri nak memuji dan memujinya berlebihan. So jadi benda-benda ya memang dah jauh menyimpang sebenarnya. So bila sidaknya yang kita ada pasal daripada kecil dah kena mangsa pedofilia tu nak. So sidaknya daripada kecil sidaknya dah mengikut kanak-kanak tu macam tu besar, macam tu jadi macam ni anak. So kita takut aja. Tidaknya dalam gambar masa tu, tapi if let's say jumpa depan-depan, mungkin biarkan masih belum tahu erti. So dia suruh duduk atas tok lah duduk. Benda-benda macam ni memang sebenarnya perlu dijaga. So kita cuba bagi cara pertama, cuba jangan terlalu exposekan anak kita. Jangan terlalu siasat nayang gambar. Untuk eksploitasi lah sebenarnya. Okey, Doktor, ada mungkinnya ada kaitan dengan soalan yang pertama tadi ya. Okey, jadi kita tahu yang apa kita bincang untuk tadi ya tentang masalah miap tadi ya, yang pedofilia. Jadi kita tahu salah satunya adalah orang yang nayang gambar. Okey. Kemudian yang kedua, yang kita takutlah mungkin kalau macam ni kalau si miak tu tinggal di sebuah rumah keluarga yang besar. Ada cousin-mazan dan sebagainya. Kita takut juga kalau boleh jadinya jadi mangsa di sana. Betul. Menurut kita, sebabnya kita takut kadang-kadang kita bekerja, kita ada keluarga besar tinggal dengan adik-beradik kita maksudnya kita tahu sebagai langkah peringatan. Menurut kita siapa yang bagus untuk jaga sila tu kalau kita bekerja, bekerja. Nya paling bagi kami lah. Kalau secara peribadi paling sesuai pertama is kalau kita mampu, kita cari tempat pusat jagaan atau pengasuh yang memang diiktiraf, yang memang kita bukan iktiraf tu maksudnya bukan daripada segi yang berlesen saja, tapi yang iktiraf maksudnya cara penjagaannya betul. Yang paling kriteria utama. Karenanya belajar sebab tidaknya belajar dan tidaknya dipimpin. Dan benda-benda tu bila setidaknya dalam kumpulan yang besar, terutamanya bila dalam satu institusi pusat jagaan kumpulan yang besar, so setidaknya akan dapat seorang nangga seorang. Yang sama bila dalam tempat yang kecil yang tak ada orang. Hanya orang lain keluarga-keluarga yang kita tahu siapa macamnya. So that's why bila kita cari tempat tu, carilah tempat yang bertauliah lah bagi kami. Yang kedua, setidaknya yang sangat mementingkan perkembangan anak-anak. Perkembangan anak-anak daripada 4 segi fizikal anak-anak, emosi dan mental, sosial dan spiritual. Benda yang mesti daripada kecil. Daripada bayi je kita dah tahu tempat tu yang akan ngajar setiap sigit tu. Dan yang akan nangga perkembangan tu. So memang kami si Madah si ada memang ada tempat jagaan buka hanya semata-mata untuk keuntungan aja. Sebabnya kenapa kami cakap sikitlah Ustaz kenapa kami dengan suami dan ada beberapa orang rakan kami orang akhirnya bertekad untuk buka sendiri The Little Everose sebab masalah tu lah sebenarnya. Sebab kami orang somebody yang bekerja dan kawan-kawan kami orang kawan-kawan yang bekerja dan bila kami orang nak ngantar anak, kita macam mau cari tempat yang kita ada kuasa untuk berkata something. That's why macam di Everose kami orang apa hubungan mak bapak ya kami orang sangat jaga. Sebab kita mahu sidak mak bapak tahu tok tanggungjawab sidak sebenarnya. Sidaknya berperanan penting untuk ya. Dan kedua, sidak tahu sidak dalam dijagaan yang betul. Sebab kami orang dengan kami orang pun principal sendiri dan kami orang pun staff-staff kami orang memang jagalah daripada segi untuk supaya anak-anak tu perkembangannya tadi dijaga sikit-sikit. Sebab kita mahu kanak-kanak tu sebenarnya macam kita dalam Islam kita madahnya bagai kain yang putih. Kita terpulang kepada kita untuk mencoraknya. So kalau cara jagaan kita daripada awal betul, memangnya akan efek sampai ke besar. Kalau kita mampu dan kita dapat dan kita
tempat yang sesuai lah. Kita cari tempat yang sesuai, pertama. Kedua, tak tanya siapa yang sesuai nak. Mungkin dah siap dah cara orang lain. Kedua, mungkin pengasuh yang memang kita tahu dihantar di rumah orang, tapi yang memang kita tahu boleh menjaga dengan baik, betul. Tengok juga lah keadaan rumah yang macam ni. Kita perlu ambil tahu siapa juga keluarga yang diam di rumah ya. Benda-benda kita perlu ambil tahu. Ya, faktor macam pada kita tu tahu, macam keadaan rumah, siapa yang tinggal di sia. Ya, untuk apa tujuannya? Okey. Sebab satu tadi macam kita ada eksploitasi kanak-kanak. Kita asyik mahu anak-anak tu mungkin dengan pengasuh tak ada masalah, tapi anak-anak pengasuh. Sebab kita banyak sebenarnya kalau di Malaysia banyak kes anak-anak pengasuh yang ambil kesempatan dengan kanak-kanak tu. Okey. So kita asyik mahu benda macam ni. So siapa yang tinggal dekat rumah kita perlu nangga juga. Keadaan rumah yang adakah yang selamat kasih, yang ada bahan-bahan yang cukup untuk merangsang minda benda macam ni. Dan macam ni cara jaga kebersihannya. Especially kita sebagai orang Islam, kebersihan sangat dijaga nak kalau mengikutkan nak. Dan kami sangat partikular benda ya bila untuk jaga anak, sebab untuk kita suruh didik anak-anak untuk jadi somebody yang bersih, yang mesti mula daripada siapa? Okey. Yang ketiga dapat cari pengasuh. Ketiga mungkin mak atau bapa lah. Mak bapa yang memang bersedia. Okey. Dan kami cakap terus terang mesti yang bersedia dan mampu. Okey. Sebab bukan apa. Kadang-kadang kita kesian anggap bila datang pesakit tanya, kena si tidur cik, kena kita letih lalu tekanan darah semua naik nak. Malam tadi jaga cucu demam, mak nenek juga jaga. So macam kita macam ni mak bapaknya. Jadi kita ni mak bapaknya. Mak bapaknya tadi saya lelah kerja macam ni abah. Okey. So kita perlu faham juga bila kita minta mak bapak tolong, maksudnya selagi mampu kita tolong juga mak bapak. Mungkin kita macam ni kita hantar dengan orang pengasuh. Daripada segi kewangan kita perlu keluarkan juga duit untuk tolong. Sidaknya lepas ya daripada segi masa sidaknya dengan biak janganlah 24 jam. Sebab tinggal madah daripada awal tanggungjawab adalah tanggungjawab ibu bapa sebenarnya bah. So that's mean bila kita dah beranak, kita dah ready. Sepatutnya. Yalah, kita dah faham awal. Kita dah tahu bah, kita dah beranak, dah ready. Okey. Kami akan jalankan tanggungjawab sebagai mak bapak. That's mean anak kita demam tengah malam, siapa nak bangun sepatutnya? Siapa nak beri susu, nak macamnya. Tapi bila sidaknya kenapa ambil madah? Sebab bila kita menyuruh mak bapak yang jaga. Sebab memang kami mengakui semua orang kita mampu untuk jaga, suruh orang lain jaga. Kita terpaksa minta tolong mak bapak, makcik-makcik. So tolong juga sidak. That's mean beri yang mana mampu dan kita pun kena ambil peranan juga. Jangan beri sebulat-bulatnya. Ya, okey dulu. Kita boleh jelaskan mampu maksud kita saya tadi. Mampu dari segi apa? Mampu pertama tadi daripada segi sidaknya sihat tubuh badan lah. Okey. Bila sidaknya ada penyakit darah tinggi, penyakit jantung juga, penyakit kencing. Orang tahu orang kita bila dah sekian usia dah mula penyakit macam tu. Dan sidaknya ada masa untuk jaga diri untuk hanya semata-mata untuk jaga anak kita. So terus terang madah. Kalau kita orang yang dah jadi nenek, jadi datuk, naknya madah sayang dengan cucunya lebih. Betul. Daripada sayangnya dengan anak. So sidaknya akan korbankan everything untuk cucu yang lebih. So kita tahu perasaan yang macam ni anak. So jangan ambil kesempatan. So yang pertama daripada seginya pun kesihatan tubuh badan. Kedua tadi segi daripada segi mampunya duit juga lah. Sebab kena tok nak beli pampers satu hal, nak beli susu satu hal. Sebab benda kedai bukan murah. Sebenarnya sidaknya makin kecil kadang-kadang makin mahal. Even baju baby tadi sama harga baju orang tua. Macam ni. So kita perlu tolong juga sidak daripada segi kita mampu beri seperti banyaknya kita beri dengan pengasuh, beri juga sikit untuk jangan sidaknya terbeban, sidaknya terpaksa beli sendiri. Yang ketiga sidaknya pun ada masa untuk diri sendiri lah. Ada masa maksudnya untuk usia yang macam dia ada masa untuk saya beribadat. Ada masa saya bersosial juga dengan kawan-kawan. So jangan 24 jam kita beri, kita tadi ada di sia. Kecuali memang kalau dapat dinafikan ada orang yang terpaksa berjauhan. Maksudnya berjauhan, mak bapak kerja lain, anak-anak terpaksa ditinggal di kampung nak. Si dapat nak madah apa, tapi yang penting tadi memang biar dipersetujui oleh mak bapak yang Kediri. Macamnya. Yang kena tangkap keadaan tu. Jangan main serah habis-habis lah. Jangan main serah habis-habis. Sebab memang banyak sebenarnya kami jumpa makcik-pakcik yang datang memang lelah rupa.
Just mata-mata tadi, bila ditanya tadi, jaga-jaga cucu tu lah. So kita sangat bersipati bila kita dengar macam ni. Kita pun faham sebab setidaknya pun ada anak-anak diam dengan kami. Sebab tahulah harga cost living of Bintulu tu sangat tinggi. So kebanyakan kita memang lagi stay dengan mak bapak juga nak. So sebab kitanya bekerja, orang yang di rumah yang jaga. Tapi biar kita still the controller sebagai mak bapak. Jangan beri sebulat-bulatnya. Okey, faham. Okey. Ada satu isu tu yang biasa kita jumpa tu lah tentang kita cerita hal gadget. Gadget tu. Gadget tu macam biasanya mungkin kita biasa nak kena untuk miak tu hampir semua ada gadget bah. Termasuk kecil-kecil pun kita nak ada. Kena kedai makan ke di rumah memang tidak kena gadget. Tapi pada sudut positif kalau kita negara, kadang-kadang miak tu nangis, ini apa dan sebagainya, mau minta dukung maknya dan sebagainya. Nangis saja. Tetapi lepas tamat gadget handphone kapal okey dia. Kalau kita negara ada sudut positifnya. Tetapi macam mana kita menilai benda tu? Okey. Hal gadget tu tadi, apa kesan yang berlaku selepasnya yang benda yang kita ambil yang negatifnya lah. So, biar tidak tahu nampak sikit lah. So memang signifikan. Even kita orang tua sentiasa dengan gadget juga. Kita pun sentiasa dengan handphone kan. Semua benda dalam ni anak. So memang sebenarnya ada positifnya. Yang kita madah tadi anak-anak pandai-pandai diam, sebab benda bila dah handphone dengan video-video YouTube apa indah nak gambar-gambar yang menarik, lagu-lagu menarik, of course. Ya satu attention untuk sidak biak. Tapi yang kita perlu nangga juga daripada segi negatifnya. Negatifnya tu yang pertama, besarnya kita berinya gadget. Kita perlu nangga. Sebab gadget tu daripada segi termasuk TV, termasuk kalau bagi bahasa macam kami orang di pusat jagaan kami orang panggil screen time lah. Screen time maksudnya dengan handphone, dengan pad atau dengan TV. Jangan exposekan dengan biak sebelum umur setidaknya masih dalam masa infancy. Infancy maksudnya setidaknya dalam tempoh umur kurang daripada setahun. Kalau dapat sampai umur 2 tahun. Jangan diekspos masa ya. Jangan diberi di bawah umur ya. Jangan diberi. Tapi kita nak ada je. Memang parents beri. Kebanyakan parents kita nak memang banyak yang beri daripada awal. Sebab macam kita ada positif tadi Ustaz. Satunya kadang-kadang tidaknya rajin nangga cerita nak orang putih. Misalnya kakak orang putih tengah syuh-syuhnya sekali. Memang mengalahkan kita kelakar. Memang nampak positifnya daripada sia. Tapi negatifnya satunya kalau daripada segi kesihatan fizikal, matanya awal makan spek. Lepas tadi pendengarannya kadang-kadang setidaknya akan tonnya terpaksa kita kelakar biasa terpaksa tinggikan ton sebab biasa dengan bunyi bising. Ya daripada segi fizikal. Kalau tak mangga daripada segi emosi apa indahnya, setidaknya terlalu bergantung dengan bendaya. Bila ada satu cara yang kita langgar, satu cara mudah untuk kita langgar biar tok udah gago dengan gadget gila adalah bila kita ngambil nya akan terus marah. Yes. Desminya dah bergantung dengan gadget dia sendiri. Desminya bukan yang dah positifnya sedari gila di siau dah. Yang sedangkan gadget tadi kita ambil tujuannya untuk tujuan untuk yang tadi soalnya macam diam sekejap apa anak kedaya. Tetapi kalau dah lama gila kita ambilnya jadi satu macam sampai lepas benda tu. Jadi satu masalah kita. Jadi masalah. So kita perlu beri tempoh masa. Berapa lama setiap kali kita beri. Sebenarnya ada study yang saya mula dan saya ada tempoh masa tertentu. Kami pun susah nak madah berapa. So benda tu macam lain-lain juga. Cuma yang boleh kami madah jangan terlalu panjang. Jangan sampai berjam-jam. So dan yang ketiga kita perlu tangga apa yang dibuka setidaknya. Mungkin untuk baby, untuk umur toddlers, setidaknya memang dah pandai tahu reti nak megang nak. So setidaknya tapi saya asyik buka benda pelik-pelik lah sebabnya apa yang dibuka kita hanya main scroll di sini aja. Tapi untuk umur dah 5 tahun, 6 tahun, macam anak-anak kami sendiri pun setidaknya dah pandai install game Kediri. Lepas saya tadi dan buka YouTube apa yang dah dan benda yang akan kita tahu. Kita buka apa-apa website pun kadang-kadang keluar iklan-iklan yang menyenangkan. Tiba-tiba keluar. So kalau kita tahu apa yang anak-anak kita anggap, yang bahayanya. So kita beri dengannya, bisa kita ada dekat sia. So setidaknya terekspos dengan benda-benda macam tu, nya akan menimbulkan apa benda tu. Yang nyuruhnya tadi bagus juga. So kita perlu perhatilah apa sebenarnya yang dibuka oleh anak-anak juga. Doktor, kalau kita ampun di rumah macam ni dengan anak kita gadget tu. Kami mengakui anak-anak kami memang ada main handphone juga. Tapi kami pun prinsip kami dengan my husband memang kami orang akan beri handphone.
Semua handphone. Masa umur anak kami yang paling sulung kena tu 11 years old lah. Darjah 5. Nya pun ada handphone juga. Okay, that's mean apa-apa sedaknya mau guna handphone kami dua laki kami. Sebab bapak sedaknya tu memang ada a bit garang dengan sidak. So sidaknya memang kita boleh nanggar balik apa history dibuka dan kita tahu apa yang berapa lama sidaknya dengan kita pun gadget. Daripada segi laptop apa indah kami beri hanya untuk PDPR. Kinetok kan terpaksa kita PDPR. Yalah. Ya, si dapat juga si beri papa. So memang macam nialah. Dan Kinetok bila kami sedang kami bekerja dan semua tempat bertutup. Pusat jagaan even kami pun daycare pun bertutup. So kami kena embak sidaknya kadang-kadang ke tempat kerja, pergi ke klinik nak. So sidaknya di klinik ada komputer masing-masing. Sidaknya memang main game juga kalau sidaknya mula homework dan yang penting Kinetok kami madah apa yang kita orang buka biar staff-staff kami yang lain nanggar. So sidaknya dapat pantau. Ada mantau. Ada nanggar apa sebenarnya ini dibuka sidaknya. So awal kita boleh madah jangan buka tok berapa lama sidaknya boleh main nak macamnya. Sebab dapat kita nafikan, dapat kita madah jangan pegang langsung. Sebab teknologi is teknologi. Sidaknya perlu tahu juga. Sebab dan sidaknya pun zaman kawan-kawan semua sudah ada handphone nak. Majoriti macamnya. So dan kita perlu kenapa kami satu yang kami sebut handphone kami nanggar WhatsApp group juga. Kan Kinetok biak nak ada WhatsApp group masing-masing. So bila nak pakai handphone kami langgar apa mesej sidaknya. Daripada siap kami dapat perhati apa yang terjadi dan macam ni rupa kawan-kawannya apa topik-topik sidak. Sebab daripada siap kami sebenarnya mengkaji sidak mana mengkaji secara formal tapi kita dapat tahu dapat catch kena kawan anak macam tu. Dan kadang-kadang kami memang akui siapa-siapa yang kawan-kawan anak kami yang tidak bagi kami inappropriate posting dalam sidaknya pun WhatsApp sama ada sidaknya over gila dengan K-pop lah. Kita biar tahu semua ustaz. Sidaknya over gila dengan K-pop lah ataupun sidaknya macam buka topik-topik yang pelik-pelik ataupun sidaknya beri gambar-gambar yang bagi kami bukannya secara seksual jajak tapi kadang-kadang seksual tu macam moodnya lain sikit macam kenanya minat benda-benda macam tu. So kami jadi alert dan kami kadang-kadang memang terus terang mengakui kalau kami jumpa kedaya kami memang madah dengan cikgu supaya inform parents. Sebab bagi kami sebab kami sebagai seorang pengamal perubatan kami boleh dapat nanggar something is wrong mentally mungkin dengan besar. Kami tahu macam ni di rumah, macam ni sosialnya di rumah. So kami akan just madah cuba tanya apa sebenarnya terjadi. Takut anything yang perlu bantuan macamnya. Sebab bagi kami nak sebagai parents perlu kita somebody yang dalam medical aja. Kita sebagai orang biasa pun kita boleh nanggar so kita nanggar macam ni kawan-kawan sekeliling siapa yang ada masalah, siapa yang ada masalah. Daripada siap kita ada pengalaman sikitlah untuk tengok apa yang daripada segi gadget tu. So gadget tu memang kami ada banyak negatifnya masa tu daripada positifnya. Kalau kita salah guna lah especially. Mesti ada pantauan. Kita cerita tentang gadget tu, tentang kita ambil kemudahan kepada anak nak. Kemudian ada sikit istilah ada parent toknya menganggap anak itu sebagai raja macam raja tu. Mau dulu semua tok mau dekod semua kalau anak semua anak nangis okeylah berilah apanya mau. Tapi menurut kita apa tu situasi tu gambaran masalah tu. Mun nangga kami sebagai parents dan kami nangga banyak kepada orang-orang sekeliling kami juga dengan kami pun pesakit juga di Bintulu lah lebih senang kita nak madah sibuh jauh kita jadi anak sebagai raja tu kami sebenarnya sangat setuju dengan istilah ya. Bagi kami dalam Islam kita diajar untuk sekian-sekian umur apa kita mula dengan anak. Kan? Untuk umur sekian kita jadi kawan, untuk umur sekian memang kita jadikan yang raja tapi dalam keadaan zaman kini tu untuk kita jadikan yang raja adalah bagi kami umurnya lebih kurang toddlers. Umur untuk 3-4 tahun that's it. Jangan terlalu gila selepas ya. Apa istilah jadi raja tu ustaz? Nya macam apa aja kehendak anak kita turut. Apa ajaknya merengek macamnya kita dapat dapat dijentik. Apatah lagi merotan, memukul memang ada terus lah mencubit nang ada terus. Ada parents not memang kami akui ada parents not macamnya. Cara sidaknya marah mungkin makin mulut aja ataupun nya marah terus. Sampai satu keadaan nya biarkan aja baginya apa?
Tok nang olah biar kecil. Tok nang olah biar kecil. Biasa apa ya? Biasa. Tapi sebenarnya si biasa. Okey, sebab untuk kita mengajar anak kita tentang adab. Sebab bagi kita orang sebagai seorang Muslim, akhlak Tok memang perlu diajar daripada kecil. Okey? Macam ni akhlak kita depan orang, macam ni juga anak-anak nangga. So kalau kita depan orang kita pun nerais orang, depan orang kita pun menganggap orang nengok darjat, apa yang nak. Jangan heran mun anak-anak kita pun macam ni juga. Dengan orang lain. That's why bagi kami bila kita mula jangan sekali-kali kita mula anak kita tu terlalu ngikut apa nak sampai olahan kadang-kadang ada certain masa kita nanggau dekat supermarket misalnya. Anak-anak mau minta tok si diberi mengamuk satu supermarket dengan sebenarnya bukan satu yang normal sebenarnya Ustaz. Sebab yang kita nanggau mental dengan emosi anak adakah yang sihat atau si. Sebab kadang-kadang parents rasa tok adalah benda biasa. Anak orang lain macam tu juga baginya tak nak. Tapi sebenarnya mungkin anak kita tu sebenarnya ada sedikit gangguan emosi di mananya si mungkin kebanyakan masa biar ke Datuk Ustaz nya si dapat madah apanya mau. Okey. Nya terpaksa ngikut apa dimau oleh parents. That's why kami kadang-kadang anak amat kesal bila parents beri kami madah tadi expectation terlalu tinggi untuk anak-anak. Tidaknya mau anaknya ngikutnya. Ikut stylenya. So kadang-kadang anaknya bila anak tu underachieve daripada yang kita mau, kita putar balik cerita untuk nampaknya naik. So kadang-kadang benda tu akan nyuruh anak tu jadi inferior perasaannya inferiornya si ada jati diri kedirinya si ada cara untuk berdikarinya si ada. Yes. Sebab ada sampai kadang-kadang pasal gadget tadi Ustaz bila kita menjadikan anak raja tu anak diberi handphone terlebih gila nak. Kami terus terang madah memang ada kes bila kami orang dalam pusat jagaan anak-anak untuk certain age tidaknya si ada fine motor yang bagus. Fine motor tu adalah macam ni kita metik jari, macam ni kita megang sikit-sikit. There's fine motor kita ajar biar untuk bila kita suruh anak kecil baby sebenarnya megang barang. Sebab bila anak-anak yang dengan gadget tu setidaknya megang tok jak, setidaknya pandai macam tok jak. So kadang-kadang pegang sudut ke diri si pandai. Sebab yalah diraja-rajakan gila. Sampai kadang-kadang terutamanya ada pembantu rumah di rumah. Pembantu rumah yang nyapi anak sampai anak sampai umur 5-6 tahun si pandai nyapi ke diri. Si pandai nyapi ke diri bila minum air tumpah. Sedangkannya ada sebenarnya untuk umur-umur certain age sepatutnya boleh molah ke diri. Benda disebabkan oleh kita pun terlalu overprotective bagi kami. So dia kata takut kotor. Janganlah beri anak sudut saat kita yang mulu. So benda jadi patih. Sampai patih sampai satu usia 3-4 tahun dah masuk sekolah tadika, di sekolah akan nampak nyasi pandai papa. Hanya pandai kita beri je handphone tok nang terror lah tok nang si dapat imadah lah. Tapi kalau nak kita beri benda-benda yang terpaksanya megang, contohnya manit senang. Megang manit pun si pandai. Sebab manit kita megang macam ni anak. Tu is a fine motor. Kalau tu ada certain age kita pun si pandai molah. So kalau orang si pandainya akan megang macam tu. Tahu tak? Yang megang sekaligus. Megang sekaligus macam ni. Yang bukan mengedok jari. Yang bukan makin dua jari, pincer tu. So benda tu sebenarnya kalau kita langgar dalam buku kanak-kanak umur yang warna biru dan pink nya ada sebenarnya. Ada dalamnya? Dalamnya ada. Mun tak langgar tapi selalunya diisi oleh doktor je. Doktor. Kan ada umur 6 tahun tak nak. 6 bulan misalnya 6 bulan kan doktor tadi nangga biar tok boleh si pincer pinch biar tok boleh si yang berdiri boleh pusing-pusing kepala semua benda sebenarnya ada dalamnya. Ada. Kalau kita betul-betul langgar sebenarnya anak kita sepatutnya patut ngikut tapi memang disesalkan banyak yang si disebabkan bila sidaknya terlalu overprotective dan terlalu mengeraja-rajakan tok gila. Sebab benda tu akan nyuruh daripada segi fizikal mentally-nya akan terlalu dependent. Kita si tahu umur kita sampai berapa Ustaz. So kita si tahu kalau if let's say satu hari kita sedar anak-anak tu dapat sendiri si. So kita si tahu cara orang lain mengajar. Kita kelak mak nenek jaga apa yang lain bah. So yang pertama yang kita perlu tekankan juga daripada seginya pun spiritual jugalah. Macam ni sebab kita dalam Islam kita diajar anak daripada kecil yang mesti supaya nya tahu Allah, nya tahu akhlak, nya tahu benda macam tu adalah bilanya kita berinya peluang untuknya berfikir, peluang untuknya go deeper.
Tapi bila kita meraja-rajakan anak, semua kita yang mula keputusan. Macam orang madah, Arun pula ada masalah di sekolah. Macam anak tu tadi si pandai megang pensil misalnya. Kita yang tolong pegangkan pensil. Macamnya. So bendaya akan nyuruh kita tadi si sampai apa yang sepatutnya kita ajar daripada awal dulu. Yang dalam Islam kita dah ajar sepatutnya anak pun jati diri yang betul. Berdikarinya betul. Sebab kita mau satu hari kelak si datuk yang jadi macam mana? Yang jadi kita pun macam pembawa untuk memegang Islam juga sebab si datuk kelak yang jadi macam untuk jemaah. That's why kenapa kita tekankan juga segi sosial Ustaz. Sebab kalau sidaknya kita dah biasakan anak-anak tu sendiri, bukan sidaknya mula keputusan, dan sidaknya dibiasakan juga dengan orang sentiasa dengan kita aja sebab kita takut ada masalah apa-apa tak nak dengan orang lain jaga, tak nak sentiasa dengan kita aja. So sidaknya develop social skill ya. So kadang-kadang develop social skill pun ada masalah juga. Kita nampak adakah anak kita tadi ada autism kalau kita orang pernah dengar term autism, ADHD, attention deficit hyperactive disorder. Tu semua adalah masalah mental sebenarnya Ustaz. Behavioral problem yang sebenarnya melibatkan kita secara mental. Bukan disebabkan oleh apa orang madah genetik aja ataupun ada masalah salah ibu bapa benda ada dengan anaknya daripada sejak azalinya. Tapi kita mungkin perasan. Bilanya kita perasan daripada awal, perkembangan seterusnya tadi memang akan terencat di sial lah. Akan lambatlah di sial. Slow jadi biar kena. Okey doktor. Masa kita di klinik kita lah, apabila kita menerima kami pesakit biasanya untuk kes yang kecil tu kanak-kanak lah 12 ke bawah, apa yang kita anggap macam masalah kesihatan yang biasa sudah alami. Dan yang kita rasa masalah yang sudah kesihatan yang sudah alami itu disebabkan oleh persekitaran sudah. Pasal penyakit nak selalu dijumpa Ustaz. Yang basically lah, yang selalunya memang demam, batuk, sesema. Yang memang daripada umur kecil, daripada baby sampai ke dewasa. Tapi kami cerap sikit-sikit lah. Terutamanya bila demam. So sebagai parents, saya perlu tahu apa ubat-ubat basic untuk demam. Paracetamol, ibuprofen, ubat bom. Benda yang perlu ada. Dan saya perlu tahu macam ni cara calculation sebagus-bagusnya. Kadang-kadang satu cara senang, kita semua boleh Google. Paracetamol berapa calculation macam ni. Ataupun kita perlu update balik lepas sekian umur kita kena tanya balik dengan klinik, cukup anak kita makan banyak ml macam tu. Yang pertama, tak demam. Sebab batuk, ingus, pindah, a bit susah kita nak madah ubat apa. Sebabnya setiap kali batuk, ingus tu benda tu lain-lain sakit akan batuk, ingus juga. Penyakit apa madah, virus boleh, bakteria boleh. Yang memang kena jumpa dengan doktor juga lah. Memang kena diperiksa yang paru-paru, pastikan saya ada kahak apa indah. Dan saya ada jangkitan paru-paru daripada awal. Yang kedua yang selalu dijumpa adalah masalah kulit. Kulit tu daripada awal lah. Kebanyakan masa alahan baby. Eczema, allergic dermatitis. Yang ni beza sebenarnya orang tahu eczema ni tu eczema kan ni tu allergic. Eczema tu perlu ada komponen allergen. Allergen tu maksudnya benda yang nyuruhnya datang allergic. Perlu ada benda memang akan sentiasa kulitnya ada problemnya. Sentiasa merekah ke tenaga dan kebanyakan masanya dekat tempat pipi, dekat pelipat luar. Bukan pelipat dalam. Pelipat luar macam tu. Siku, lutut, eczema. Dan benda tu terus terang madah kebanyakannya keturunan. So eczema tu adalah salah satu keluarga yang allergic. Salah satu keluarga allergic. Yang apa bezanya dengan allergic dermatitis tu? Allergic dermatitis maksudnya bilanya ada allergen, ada benda yang nyuruhnya datang allergic. Boleh jadi daripada susu. Kalau baby lah senang madah. Ada boleh minum susu, boleh susu kambing, boleh susu lembu. So terpaksa diberi dengan substitute lain, soya. Dan paling bagus adalah kalau dapat susu ibu daripada awal lah. Susu ibu? Ya. Sebab setakat tu untuk biak allergic dengan susu ibu memang sangat-sangat jarang. Jarang berlaku. Dan bila saya ambil susu ibu pun nutrisi dalamnya cukup. Pertama yang ikut umur. Makin besar biak nutrisinya akan mengikut besarnya umur biak Yang pertama. Yang keduanya akan nyuruh bonding antara mak bapak sentiasa mak dengan baby sentiasa ada. Dan yang ketiga kita perlulah macam keluarkan duit
untuk beli susu Paindah. Nak pilih jenama ni lagi satu hal. Nak kedai ya. Cari yang sesuai. Yes, cara nak sesuai yang susah. Okey. Yang kedua, kita tengok allergic. Yang ketiga, masalah guguk lah. Kecederaan. Mun benda nak luka, senang kita nak ada. Luka, setidaknya kita pasal cuci dan ngembak sama adanya perlu besarnya luka baru kita nak sama ada dijahit, digam macam ni ataupun boleh dibiarkan kedai ajak diletak buat. Yang nampak. Tapi yang guguk tu, yang parents banyak risau. Okay. Kami pun selalunya senang ambil dengan parents, jangan 2 kali tingginya ajak. Jangan 2 kali tinggi biak. Jangan 2 kali biak ketik. Okey, kalau kita misalnya baby ya tadi umurnya 7 bulan, 8 bulan, lebih kurang tinggi tu. Okey, tinggi macam tu. So that means 2 tingginya macam tu ah. Okey. Jangan apa-apa 2 kali tingginya yang sebenarnya akan ada kecederaan dalaman. Okey. Kecederaan luar memang daripada apa-apalah. Kecederaan luar maksudnya guguk nampak lebam Paindah. Ya biasa. Tapi kecederaan dalaman kebanyakan masa kita tengok adalah otak. Yang paling kita risau. So jangan 2 kali tinggi. Apa-apa yang kita rasa mau dekat 2 kali tinggi, jumpa doktor. Okey, sebab ada warning sign. Benda-benda yang tanda-tanda simptom-simptom yang perlu kita langgar. Okey, yang tu kami terus terang madah. Terus sebab benda tu penting untuk mak bapak tahu. Pertama, jangan yang tiba-tiba lepas guguk apa-apa kejadian guguk. Untuk dewasa, untuk kanak-kanak, kisah umur. Pertama, demam mengejut, panas tiba-tiba. Panas tiba-tiba demam panas tiba-tiba. Okay. Kedua, muntah. Dan muntahnya jauh. Macam ni muntah jauh, orang panggil projectile vomiting. Si muntah macam mukak terasi. Macam ni melantun. Melantun ke ya. Ketiga, akan ada sakit kepala. So biar kecil a bit difficult lah nak. Kita buat madahnya ni sakit kepala. That's mean nangis tentu. Tiba-tiba nangis mau berhenti, mungkin ada something yang macam ya. Yang sakit kepala yang tiba-tiba makin teruk. Yang keempat, setidaknya ada lemah ataupun kebas. Tangan atau kaki. So ataupun ada anggota mulut macam lidah rasa kebas kan nak kedai. Tapi nak macam mana kita mau tahu? Kalau dia kebas tu. Kalau kebas tu kebanyakan biak. Kalau dah pula berjalan atau merangkak nya sibuk bergerak. Okey, that's mean ataupun bilanya macam akan statik kejap. Sebabnya rasa lain ataupun nya akan nangis. Nya banyak keberasian. Mun baby benar memang banyak. Tapi mun certain umur 4-5 tahun dah siap pandai madah. Tok rasa si nyaman. Rasa megang kan macam ni. Okey, yang kelima setidaknya berubah perangai. Berubah perangai maksudnya mungkin selamat toknya pendiam. Tiba-tiba mengadang tentu pasal dekat ya. Ataupun selamat toknya jenis yang pep nak tiba-tiba ada bunyi. Ya sama ke sana juga kah? Yes. Sebab otak kita tu ada tempat-tempat, ada tempat masa, tempat auditory, tempat so kita tengok tempat ni nak kena. Tempat dia yang akan efek. Okey. Yang keenam, penglihatannya kabur lah. That's mean mungkin yang mau megang barang yang macam si nampak si nampak benar-benar, si tepat. Ya, jangka masanya jadi macam abun tu. Bila berapa masa? Kami selalunya nasihatkan 24 jam tapi tak boleh langgar sampai 48 jam. Kalau sampai daripada tempoh kejadian guguk tu. Masih ada tiba-tiba datang ke ya, that means something alert sign lah. Okey. Dan yang masa terakhir pengsan, pitam tu sekejap lah dan ataupun seizure. Apa seizure tu? Sawan tiba-tiba. So benda-benda tu perlu diperhati. Kami apa-apa biar kalau guguk, parents datang guguk, kami akan berinya senaraya. Supaya setidaknya berhati. Maksudnya dipantau Dipantau. Sebab benda macam tu, kalau sebab kami terus terang dah, kita mula x-ray nampak apa-apa kebanyakan masa, kecuali otnya pun tok tempurung kepala tu ada retak. That's mean guguknya jatuh benar. Tapi kalau tempurungnya set apa-apa, otak boleh ada problem juga. Ada pendarahan apa ini, tapi hanya dapat dinanggar dalam CT scan. Okey, sebab untuk kita suruh mula CT scan bukannya senang. Sebab kalau sigitnya daripada segi kos, keduanya pun radiasi dengan biak. Yes. Si perlu kita mula. That's why kenapa kita perlu pantau banyak. Okey tu, ada perkara yang kami asal macam kami perlukan jawapan. Yang pertama in case kalau miak tadi terguguk, kita asyik tahu ukuran ni, tinggi ni. Maksudnya asyik tahu guguk daripada bantal tilam ke almari contohnya kita asyik tahu ukuran tinggi tadi. Macam mana ya? Okey. So kalau bagi kami ngomong apa, bila-bila saya guguk ajak kedai terus ngembak jumpa doktor sebab ada certain sign macam daripada segi matanya yang doktor boleh nanggar. Kalau kita mau pantau di rumah boleh, tapi memang kena parents yang betul-betul alert.
Yang betul-betul ambil tahu. Si dapat macam ditinggal-tinggal kedai si dapat. Kami asal sebaik-baiknya pergi doktor dulu. Yes. Paling bagus pergi doktor. Biar kita nyaman rasa biar kita pasti tu stok saya apa aja sebenarnya macamnya. Ada sikit keadaan gitu tuh. Kalau kadang-kadang ada parent tu, nya bukan tanggung jawab sih. Kadang-kadang mungkin yang mengambil enteng ngambil ringan hal tu. Kalau macam gugur ada apa lah apa. Kalau benar kalau benarnya ada efek pada diri pada kepala otaknya. Apa efek kesan selepas ya kelak. Okey. Yang satu yang selalunya yang akan ada masalah adalah setidaknya mungkin akan ada selalu sawan lepas ya. Sawan. So jangan sampai kebesarnya mungkin akan ada sawan. Kedua yang akademiknya mungkin akan ada masalah. Slow learner jadinya lembam kita panggil Okey. Yang ketiga yang akan ada problem juga sikitnya daripada segi setidaknya pun fizikal lah. So kalau tempat yang kena ya tadi ada related dengan kaki, related dengan tangan. Mungkin ada problem di sia. Penglihatan dengan pendengaran pun salah satu juga. Sebab banyak parents sebenarnya yang sedar, anak-anak setidaknya sebenarnya ada masalah pendengaran. Sampai umur anak sebenarnya bersekolah. Sebabnya depends on tone ibu bapa berkelakar di rumah. Ada certain ibu bapa macam kami, terus terang ada kami tu jenis yang kelakar tinggi. Tone tinggi. So, macam bunyi kita kelakar biasa pun bunyi nak kelahi. Orang dah nak. Soalnya macam anak-anak kita terbiasa dengan tone kedaya. So kalau kadang-kadang ada bunyi yang lebih halus. Kalau tiba-tiba jumpa dengan orang nak kelakar lemah lembut nak mungkin nasi dengar. Ya salah satu tanda yang alert. Ya kesan daripada ayah juga. Walaupun kadang-kadang benda tu boleh jadinya lahir kedaya. Okay. So yang sikit yang kami kena sing kita kelakar pasal guguk tu sikit yang kami selalunya waspadakan dengan parents, kami selalu madah bila baby jangan sekali-kali lambung yang biasa biasa macam orang lama sudah mula lambung okey. Kita boleh ngembak baby kalau kita mau main dengannya mbak macamnya tok jangan dilepas. Jangan lepas baby guguk ketika lepas. Sama macam kita ngayut jangan terlalu kuat. Dia tengok umur besar baby ni. Sebab benda ya akan nyuruh concussion, akan nyuruh brainnya bergegar. Dan benda bergegaran berat biarpun otak kadang-kadang boleh mula pendarahan. Yes. So benda tu bila kami bekerja dulu masa kami dekat hospital Kuala Lumpur, ada banyak 2-3 kes kami jumpa. Sebab baby dalam umur 5-6 bulan di lambung. Di main kita kira kata kita bergurau tak nak. Tapi lepas baby ada masalah pendarahan otak. So sangat susah. Yang tu boleh kami badakan mungkin bukan satu kecuaian tetapi kerana kekurangan ilmu. Yes, ya. Tapi daripada awal kami madah bila kita memang kita mau ada anak tu kami selalu nasihatkan daripada awal pastikan kita orang dah baca, dah tahu. Kita orang dah ada capability, dah ada ability untuk jadi mak bapak. Sudah ada kemahiran, skills yang perlu develop macam dia nak nukar pak lampin, apa indah nak. Okey, yang ketiga kita orang mesti ada knowledge. Knowledge tu daripada segi kita banyakkan kepada membaca ataupun dengar video-video. Kini tu sangat banyak video Nak beranak ke tak ni pun ada video. Macam ni dan keempat tadi pastikan kita orang dah cukup ready emotionally. So kami orang yang sick ready sebenarnya. So bila macam rasa dapat kahwin, dapat anak, alhamdulillah, macam terus. Sedangkan tanggungjawab kita terus bermula daripada sia. So kalau kita macam sick jaga benar-benar patia, sayang sebenarnya. Sebab anak-anak kita membesar sebenarnya sick cukup. Sick seperti pengembangan yang sepatutnya dapat, sick optimum sebenarnya. Okey. Ya mungkin belum kita sentuh tadi tentang macam ni kalau miaknya demam panas. Yang kadang-kadang kita rasa kadang-kadang mak bapak tu situ apa sekolah. Benar. Kami pun lupa nama dah pasal dia. Sebab bila saya demam panas, terutamanya tengah malam. Dan kadang-kadang kita si dapat nak pergi ke hospital terus sampai dah. Doktor jawab tu. Tak apa. Okey. Macam kadang ada orang miak demam panas tu disebabkannya memang demam ataupun mungkin disebabkan asal macamnya tu guguk apa yang dah tadi. Yes. Boleh jadi macamnya. Yang tadi tanda-tanda untuk guguk boleh jadi sebab demam panas. So kebanyakan kalau demam aja, demam tanpa ada flu, ada batuk, ada orang madah rupa kemih si nyaman kemih. Tiba-tiba demam aja, kita perlu alert banyak. Sebab kita takut mungkin ada guguk somewhere. Yang pertama. Kalau ni demam tapi ada simptom lain. Susah nafas, kita tahu ada jangkitan kuman di tempat lain. Macamnya. Tapi since kita kelakar pasal demam panas, kami terus madah apa yang boleh kita mula di rumah.
bila anak kita demam panas, that's why kalau kita ada anak, sentiasa kalau dapat emergency pun ubat, ada ubat demam. Okay. At least ada di rumah. Ada di rumah. Either is ibuprofen, Voltaren ataupun paracetamol, Panadol. Paracetamol, Panadol. So, tengok besarnya biak sebab calculationnya lain-lain. Sama. Dan ada ubat bom kalau dapat. Ubat bom. Ubat bom pun ada calculation lain-lain juga. Okey. So, kalau anak tiba-tiba panas, kalau kita ada apa-apa ubat, kadang-kadang kita terlupa nak beli pindah. Jangan makan air sejuk. Jangan makan air sejuk. Okey, cara kita perlu tepid sponging. Tepid sponging maksudnya dibasahkan badan berhenti. Makan air suam. Jangan pakai air sejuk. Kenapa? Bila tidaknya pakai air sejuk, memang kita rasa sejuk di luar. Okey, kita pegang tu sejuk tapi nya akan nyuruh kita pun kapilari darah, saluran darah kecil mengecut. Bila nya mengecut, nya akan keluarkan haba So dalam pun jadi panas. So nya akan boleh tingkatkan, especially kalau kita set termometer. Kita nangga suhu dalam berapa, nya boleh lanjut naik. So biak tu bila nya dibiarkan terlalu tinggi, setiap orangnya adanya pun had tinggi tertentu. Setiap orang sama. Dan ada certain biak walaupun tinggi 38, 38.5 nya boleh sawan. Jadi satu hal lain pula. So yang kami selalu madah pertama, demam aja sentiasa basahkan badan. Satu yang orang kita biasa ngikut petua, tidaknya selalu letak basah-basah pocak diletak cemia. Ya salah salah. Jangan letak cemia biarnya dekat sia sampainya kering. Boleh. Sebab panas cepat keluar. Kenapa cool fever dia ada? Sebab cool fever akan nyuruh benda panas keluar. Sebabnya pun liang-liang yang ada caranya. Okay? So kalau kita ada cool fever pindah, kita mesti letak basah, buka. Biarnya basah lecun, buka. Macam ya. Dibasah. Bukan ditekap. Yang boleh ditekap tapi boleh lama. Ditekap sikit, buka. Jangan sampai kekering macam ni, dapat. So panasnya akan cepat naik. So tempat-tempat yang penting situ, sebab dekat leher, dekat ketiak lah. Dekat celah kangkang. Kalau ukurnya pun 37.5 demam. Ke atas. Untuk semua umur. Hanya ada beza umur. Jadi macam ni, kalau istilah lah, nauzubillah, kalau lambat bertindak. Yang kami malah tadi pertama sawan ya. Kita panggil febrile fit. Tok sawan disebabkan oleh demam. Sawan demam tu selalunya akan berlaku banyak kali. Hanya akan berlaku bilanya tinggi suhu aja. Dan ada certain umur aja. Untuk lelaki yang lebih lama, untuk biaknya lama maksud kami untuknya hilang. Salah kami dalam 8 tahun macam ya. Untuk biak perempuan yang mungkin dalam 6 years old macam ya. Salah kami. Sebabnya pun demamnya hanya akan datang bila demam. Tapi bila kita sawan, apa terjadi? Oksigen ke otak akan tiba-tiba slow, kurang. So nya akan secara automatik apabila oksigen kurangnya akan ada efek sikit dengan sel-sel otak. Sel-sel otak yang banyak mungkin ada 2-3 gig, kita tahu banyak ni akan mati. So akan sayang Sedangkan sel-sel otak yang kita gunakan untuk perkembangannya untuk akan datang. That's why sedapat mungkin kita cuba elakkan anak-anak sawan. Kita kelakar pasal sawan, kami terus ada tips pasal sawan sikitlah Ustaz. Jangan letak sudut dalam dalam mulut. Yes. Ya memang petua orang selalu letak sudut. So apa tak maulah kita ngiringkan badannya, ngiring ke tepi. Ngiringkan ke tepi, tangan kaki macam tu. Tangan dengan kaki sigit macam tu. Mengiring. Seolah kita tidur kedak ya. Kedak ya. Dan pastikan toknya jangan tertutup. Jangan tutup apa-apa. Tapi nya akan contohnya gigit lidahnya pun saya dah. Tidak kita boleh letak, kita boleh tahan tapi jangan makin noya lah. Jangan makin, kalau biak jangan makin suduk. Sebab suduk kan keras nak. Kita boleh guna something yang lembut. Macam kain pocak kuatkan kedak ya. Jangan pakai sudut untuk orang, untuk biar kecil. So untuk tahannya daripada Dan sikit-sikit sawan semestinya akan jerk semua. Semestinya akan orang gegar macam ya. Ada orang sedar anak saya sawan sebab sawannya kadang-kadang berbunyi. Berbunyi macam tegang, yang boleh jadi jenis macam tu, yang boleh jadi tegang kedak ya. Ataupun yang boleh matanya naik kedak ya aja. Atau ada certain biaknya ada tiba-tibanya loss. Tak langgan yang tak kelakangnya tiba-tiba ada bunyi. Stuck ke aja. Misalnya macam biasa balik. Sawan Sawan Yes. Tapi nya sedar sih. Nya sedar sih. Sidaknya sih sedar. Sedar. Sawan sidak menang sih sedar.
Untuk tempoh masa yang memang sedar. So lepas kalau kita tiba-tiba kita ada sawan di rumah, lepas pastikan kita sentiasa jumpa doktor. Sebabnya perlu ada appointment seterusnya untuk pastikan adakah sawan demam majak ataupun sawan lain. Sebabnya boleh jadi sawan yang sentiasa. Macam ni ada sama je macam tentang macam kes sakit miak tu dah menanggal macam kadang-kadang apabila berada di rumah bersama dengan orang tua, kami satu pesanan yang perlu kita padah lah pada penonton tentang macam kita bercerita tentang parent yang bekerja tadi. Jadi nasihat kita kepada yang parent bekerja tu apa yang perlu kita sidak padah dengan untuk menjaga dengan mak bapak kah untuk macam pasti kalau benda tu berlaku kita kadang-kadang biasanya orang tua kita rasa macam tak ada apa-apa lah biasalah okeynya. Kita takut sebab kita takut efek dua hari yang akan berkekalan. Yang pertama termasuk kita beri madah dengan pengasuh, termasuk kita madah dengan orang yang menjaga, parents kita kedi makcik-makcik ke pakcik-pakcik dengan pembantu rumah. Kadang-kadang ada pengasuh di rumah yang ada babysitter di rumah. So yang perlu kita jaga pertama pastikan sentiasa inform kita mun anaknya demam. Demam, batuk, ingus, apa-apa sakit. Terus inform. Okey, sebab kita perlu perlu ngebat ke jumpa doktor atau tengok macam ni keadaan mak saya. Okey, yang pertama. Yang kedua, pastikan setidaknya sentiasa inform kalau biarkan gugup. Apa-apa kecederaan, pastikan dimadah. Yang sangat merisaukan tu kalau gugup. Ya memang sangat merisaukan. Yang ketiga, kalaunya luka sini-sini. Sebab kalau macam orang di daycare, pusat jagaan nya akan bila masuk, kita paksa cek semua. Cek dulu. Kita paksa cek daripada atas sampai ke bawah. Sebab kadang-kadang kesan gugup, kesan cubit kah, kesan apa nak yang mungkin bawa daripada rumah. Tapi bila kita perasan, parents boleh madah kita yang mula. Macamnya. Sama juga dengan keadaan macam tu. So pastikan setidaknya sentiasa inform apa-apa masalah kedaya. Jadi macam di daycare tempat kita tu memang kita sudah melatih sejak awal kita. Memang alhamdulillah kami nak ada teman baik kami juga yang mula yang principal dekat Puan Sabrina memang ajar. Setidaknya untuk cek sikit-sikit. Dan kami orang memang ada buku khas untuk setidaknya parents untuk nanggak everyday. Macam ni apa aktiviti anak-anak, makan pukul berapa kali mandi, berapa kali semua ditunjuk. Supaya saya nampak apa yang terjadi. Okey. Yang ketiga tadi. Yang keempat pastikan jangan siapa-siapa menggunakan eksploitasi setidaknya pun gambar untuk masuk dalam social media. Bahaya. Terutamanya bukan ahli keluarga. Mun mak bapak nenek datuk mungkin kita masih macam boleh faham setidaknya sama-sama setidaknya. Tapi sentiasa kita ingatkan jangan hantar gambar anak saja-saja. Biar kadang-kadang kalau kita style orang dolok nak kita suka ambil gambar biar telanjang mulat dolok kan orang lama kan sentiasa nyimpan gambar kita gig baby benar nak. Dan benda macam ni jangan diletak dalam social media. Yang mau ambil gambar untuk ambil gambarnya ke diri aja. Jangannya diletak dalam social media. Terutama tak kena apa alasannya? Yang kami ada pasal eksploitasi sebab kita takut gambar kita pertama orang tahu sini lokasi anak kita, kadang-kadang di point-point. Mas saya. Dan kedua kita takut benda tu jadi bahan pedofilia tu juga. Okey. Dan yang pastikan jangannya sentiasa guna gambar tu supaya jangan kadang-kadang benda nak bagus ditayang supaya jangan anak yang ada rasa emosi anak ya. Terutamanya kami selalu sarankan untuk inform kepada pengasuh pastikan jangan ada mulah benda ya. Sebab kadang-kadang pengasuh semua kita madah pengasuh tu melalui dipimpin untuk menjadi pengasuh. Tu lebih kepada suka-suka macam ni anak. Setidaknya share gambar anak-anak asuhan di social media. Perlu dapatkan kebenaran mak bapak. Ya Dato', kami suka penjelasan kita tentang daycare kita. Okey, kita sebagai mungkin rakan kongsi ataupun owner nak. Okey, macam ni kita buatkan macam benda tu kita anggap suatu yang bukan istilah kami macam macam ni kita menerapkan sebagai suatu peraturan yang perlu untuk diikuti. Okey. Sebab kita akan yang owner tadi. Yes. So bila kita ada misi dengan visi untuk setiap pertubuhan macam ni juga kami orang. So kami orang gunakan misi dan visi kami untuk memang dah disenaraikan. That's mean kita mahu perkembangan anak daripada awal.
bila kita masuk ke dalam daycare, kita nangga daripada segala segi. Perkembangannya, fizikal, mentalnya, emosinya, kita didik daripada siap. So apa-apa aktiviti, walaupun baby kita nangga ada aktiviti ke diri. Babynya si ada tidur, bangun, makan macam ni ajak si. Nya memang daripada kecil, daripada baby saya jadi mula untuk guna fine motor sidaknya, guna dia rasa, main tepung, main belun, macam ni. Ini ada aktiviti ya? Ini ada aktiviti ke ya. Daripada umur ngikut umur sidaknya ke diri. Kesesuaian umur. Sebab benda ya kita ngikut apa sebenarnya perkembangan yang perlu sidaknya ada. Untuk certain age. Okay? So yang seterusnya yang kami orang akan jaga adalah hubungan parents dengan cikgu mesti ada, dan sidak parents mesti bertanggungjawab dengan anak. Maksudnya sidaknya mesti tahu apa yang terjadi. Ya perlu dijaga. Okay? Selain daripada kita mahu sidaknya anak-anak tu memang bila kita buka daycare tu jangan nangga gila daripada segi keuntungan. Yang penting kena tu banyaknya harga kita tetapkan, banyaknya juga kualiti yang ada. So sidaknya bila kita ambil pengasuh kita ada kita pun facilitator ke diri dekat Sia, kita pun nursery worker juga dekat Sia. So sidaknya memang dah tahu tok sebenarnya cara untuk jaga. That's why kenapa kami orang keep record untuk everyday. Anak tok pandai apa. Sebab apa yang kami orang mula, kami orang bukan tadika. Tadika kami orang ngajar ABC secara formal. Kami orang ngajar benda macam counting apa yang dah secara informal. Misalnya bila kita mula kek, misalnya kami orang ada aktiviti mula kek, kita mula kek 1 scoop, 2 scoop, 3 scoop ke ya. Nya benda ya untuk belajar counting, macam ni berat. Faham tak macamnya? Dan kalau daripada segi sidak baby tu, daripada segi macam ni cara sedang bertatih, dia diajar untuk pegang tepi dulu. Kedak ya. So supaya sidaknya tu ada minatnya nampak. Kalau sidaknya akan takut di rumah terbiasa oleh parents dengan gadget, everything macamnya. That's why kami orang, apa tujuan kami orang bila dalam peringkat toddler, kami orang sedang sekolah benar, kami bukan tadika. So kami orang prepare sidaknya untuk masuk ke sekolah. That's mean bila the time sidaknya keluar, sidaknya dah pandai makan ke diri, sidaknya pandai say thank you, sidaknya pandai untuk masuk jamban, madah mau pergi jamban. Dah ada basic. Yes, dah ada basic. Supaya sidaknya bila sidaknya masuk sekolah, sidaknya pun self esteem dah tinggi. So sidaknya dah tahu semua ya. Tidak ya. Dato', untuk soalan yang terakhir sebelum kita pergi kepada penutup atau kesimpulan daripada kita lah. Soalan terakhir kami tentang mungkin penonton pun mau tahu juga lah. Macam ni kita nak seorang miak tu, dia melalui macam suatu perkembangan yang normal. Macam ni apa fizikalnya? Kalau biak yang selalunya environment, maksud kita Ustaz, environment yang normal ataupun apa tadi? Yang sendiri normal. Yang sendiri kita anggap macam badan macam tu, macam pelik. Yes. Yang kenapa penting yang ikut buku ya. Ya untuk daripada umur 0 hingga 5 tahun saya dalam buku yang 0. Sebab perkembangan mereka mengikutkan setiap umur sidaknya. Dan bila biak slow, kita dah tahu nya slow. Ataupun berat yang naik. Macam ya. Ya, buku ada doktor yang isi, doktor hospital swasta semua isi buku yang sama. That's why kenapa setiap kali kita datang untuk ngecek anak, bawa buku yang sekali. Supaya doktor yang boleh tanda. Dan terus terang bila kita jumpa doktor swasta, semua doktor swasta akan go through the book. Maksudnya beri injection je lah. Macam cukup 5 bulan injection. Tapi saya go through tanda kita pun draft. Nyasik ngecek. So tanggungjawab kita sebagai ibu bapa untuk tahu, kita sepatutnya pola mendaya. Kita boleh request, tak boleh madah supaya kita nampak apa yang sebenarnya yang terjadi. Betul cara. Dia siap boleh kita detect anak kita ada problem apa? Yes. Salah satunya kalau masa umur saya 18 bulan. Siapa-siapa ada buku kerajaannya yang buku tebal macamnya sila buka. 18 bulan saya ada satu section untuk saya bertanya dengan parents. Kami ingat apa nama kolomnya, tapi ada soalan yang parents untuk tik ya tidak. Apa sebenarnya tujuannya untuk pastikan anaknya autistik atau si. Sebab bila kita dalam kami orang, alhamdulillah bila kami ada buka daycare sendiri, kami lebih nampak apa sebenarnya situasi ibu bapa kini tu, kami lebih nampak apa situasi masalah dengan kanak-kanak kini tu. Kalau kami orang di klinik aja, kami nampak secara keseluruhan. Kadang-kadang kita tahu so apa kadang-kadang parents masalahnya kadang-kadang jumpa kita yang ada anak yang sakit macam tu. Not lain semua bagus. Makannya bagus, tok semua bagus. Anaknya memang superb lah.
Kita ada masalah kena si besar badan no. Nya ada problem untuk nyusu kah? Si susu bagus, semua bagus bah. Ada parents macam ya. Nya nutup benda tu. Kami pun si tahu apa hal. Nya semua terbuka. Kenapa kita perlu tutup untuk orang yang sepatutnya responsible untuk tolong kita, tapi kita gagal malah dalam media sosial. Jadi macam kami macam rasa si stabil dekat si anak. Kita daripada bila mek buka daycare tok bawa kami nampak sebenarnya masalah tok banyak sebenarnya. Parents keliling tok sebenarnya apa problem sidaknya. Sebenarnya banyak yang belum ready kah, dah ready si tahu si cara jaga anak terus macamnya. So kalau bagi kami perlu nangga secara bila tanangga biak nak nangga secara keseluruhan. Setiap biak kita kadang-kadang nangga biak tu gauknya biak tu ada bagusnya sebenarnya. Tapi kita mungkin si nampak. Sebab kalau kami madah sikit yang nyuruh kami macam ada sedikit confidence sikit untuk kami jaga anak-anak, untuk didik anak-anak kami guna satu prinsip Stephen. Kita mesti tahu kita pernah dengar pernah dengar Kak Ustaz Stephen no? Okey macam ada promotion sikit kami madah. Okey kami madah kenapa kami madah pasal dia? Sebab daripada sianya menggunakan tu untuk psikologi sebenarnya untuk menggunakan ibu jari. Okey, job jari tu untuk nangga DNA kita. Kami cerita sikit kenapa kami ada sedikit confidence. Macam kadang-kadang kita setiap anak kami ada 4 orang anak dan setiap perangai sama apa. So kadang-kadang kita macam memang kami tu ibu yang garang terus terang madah. Bukan ibu misali, bukan yang solehah. Bukan nak solehah macam tu. Dan kami memang masih gunakan rotan untuk anak. Okey, terus terang madah. Sebab tapi kita tengok ada hadnya lah. Part ni kita boleh rotan sampai ni tinggi ni kita pun tahu nak, dan kami pun anak-anak pun kami madah dengan cikgu-cikgu untuk merotan kalau perlu. So cikgu-cikgu sebenarnya pun kami beri kebebasan untuk mula macam ni. Okey, satu yang suruh kami membantu sikit daripada segi untuk anak kami minat apa yang dah nak. Yang satu konsep yang kami boleh madah, satu konsep kami panggil namanya Stephen tu nya menggunakan cap 10 kita pun ibu jari 10 jari untuk bukan ibu jari je 10 jari untuk nangga DNA kita. Okey. Yang ada mesin khas untuk interpret dan yang akan jadikan 5 personality. Tu adalah personality azali. Okey, bila kita membesar kita ada 2 igek. Sigit is kita pun azali, that's mean nature kita. Dengan sigit is a nurture. Nurture tu sekeliling kita apa-apa yang persekitaran, apa-apa yang kita pun pengalaman akan jadikan kita pun personality ke tak ya. Tapi personality yang nature tu yang selalunya biak-biak yang ada. Sebab setidaknya masih dengan nature, setidaknya masih si ngaco gila oleh elemen luar. So daripada sia kita akan tahu anak kita ada 5 igek. Satu is sama ada isinya thinking, nya intuiting, nya sensing, feeling ataupun insting. Okey. So daripada sia setiap sidak tu ada karakter masing-masing. Daripada sia yang kami rasa banyak membantu kami sebenarnya. So anak kami 2 orang thinking dan seorang feeling. Not baby memang belum dapat mula. Sebabnya mesti 3 tahun ke atas. Daripada sia kami dapat tahu anak kami adakahnya jenis auditory, adakahnya jenis yang lebih kepada dengar, melihat, kinetik macamnya. Ya, kita mungkin DNA 10 ya ada nak. Nya guna jari untuk jari. Kita nangga. Kan dalam sebabnya tu sebenarnya adalah konsepnya guna konsep Islam juga. Tu memang dimula oleh sidak ilmuwan Islam yang psikiatris, yang psikologis macam psikologis yang saya nangga guna konsep tu. Kalau ngikutkan zaman dulu macam zaman Rasulullah sendiri, tengok kaki, ibu jari kaki saya tahu siapa ya. Tengok jari je saya tahu siapa ya. So sebab kita pun DNA terletak di sia. So sebenarnya tu kita dah moden sebenarnya gunakan aplikasi untuk sebenarnya boleh baca. Bila kita daripada sia kita akan tengok balik sama ada selain daripada 5 tiknya akan tengok kita ada introvert atau extrovert. Introvert extrovert yang akan madah kita tu jenis orang yang senang dipengaruhi kah, pengaruh dalam kah, macam ni mau beri motivasi kita macam ni. Soalnya ada thinking introvert, thinking extrovert macam ni. Okey. So kami secara ringkas sajalah Ustaz. Sebab mendaya kami rasa banyak membantu kami. So bila kami tahu apa personality anak kami tahu personality kami dengan suami macam ni dan memang kami madah memang ketepatan yang sangat tinggi. So especially untuk biak. Jadi macam ni boleh nampak benda tu tadi. Okey. Dekat Bintulu tu kita memang ada salah seorangnya pun yang boleh molah. Okey. Kakak tu yang boleh ada mesinnya. Setidaknya yang bukan pelopor lah, salah seorang macam orang yang boleh
Setidaknya panggil facilitator sikit lah. Untuk mengajar macam ni. Untuk baca. Setidaknya ada mesin untuk baca ya. Bila kita dah tahu benda ya, dan setidaknya ada kursus-kursus tertentu. Yang melibatkan ada untuk health. Yang Stephen health, yang ada Stephen untuk pasangan couple. Stephen untuk hafazan. Stephen untuk learning, untuk teaching. Ada. So daripada konsep ya, yang ajar cikgu-cikgu. Macam ni anak kita, murid kita, Tok, macam ni cara ngajar. Anak murid kita contoh, macam ni cara ngajar. Setiap pihak kan sama cikgu, ustaz kan? Kita sebagai cikgu tak nampak nak. Nya pun cara masuknya lain. Macam ni juga. So kami guna konsep ya, untuk even daripada health, kami dah pernah tengoknya pun, kami pernah ngikutnya pun health pun talk. Daripada kita pun personality kita tahu possibility kita untuk penyakit apa. Dapat je. Dapat dia tahu juga. So bahagian ni yang patut kita jaga. Macam daripada awal. Tu ada di Bintulu tu? Nya yang boleh mula tu ada di Bintulu. Ada di Bintulu. Tapi kalau kita mau nya macam lebih peringkat macam banyak-banyak peringkat lagi, nya banyak di KL lah. Kan tu betul juga kita PKP, banyaknya mula online. Ada juga online. Dan ada online. Khususnya ada online. So sebenarnya akan ngajar sikit-sikit. Sebenarnya bukan sebenarnya untuk tujuan kita untuk promotion, jual ke apa dah, bukan. Supaya untuk kita tahu macam ni mau jaga kita dengan orang. Sebab hubungan sesama kita pun kita tahu. Kami jadi siapa, kami perlu jaga hubungan kami dengan orang jenis apa. Certain orangnya mungkin akan nyuruh kami terasa, certain orangnya akan rasa. Macamnya. Hanya ada nampak linkage, linkingnya antara satu sama lain. Macamnya. Faham. Kalau tu yang terakhir lah, sebagai kesimpulan tu, mungkin apa yang mungkin doktor boleh ambil ialah apa tadi kesimpulan untuk apa yang kita bincangkan tu tadi, terutamanya untuk kanak-kanak tadi. Okey. Kita balik kepada topik asal tadi, kesihatan kanak-kanak. So seperti awal kami madah, kita perlu tanggal balik pada segi fizikalnya, emosi dengan mentalnya nak. Yang ketiganya pun sosial, okey, macam ni dengan orang dan keempat spiritualnya. Sebab kita dalam Islam kita ada diajar untuk ngajar anak bahagian tok juga. Okey. So kami nang harap gila bila ibu bapa siapa-siapa yang teringin mau anak. Tolong jangan hanya tahu mau ada anak semata-mata kedak ia ajak tanpa ada ilmu. Sebab ilmu keibubapaan tu sangat besar. Even kami yang ada 4 anak pun masih belajar. Masih belajar balik apa sebenarnya ilmu keibubapaan tu. So daripada awal pastikan bila tu nak dah kahwin jak, apa suplemen perlu diambil, apa pemakanan bagus. Lepas ya apa kita pun emosi yang stable untuk kita ada anak. Habis ya apa kita pun kemahiran yang kita perlu tahu. So biar kita ada knowledge pasal tu, supaya biar anak yang keluar kita dapat gunakannya pun dirinya secara optimum. Nya dapat something yang optimum daripada kita. Sebab banyak kita pun anak-anak tu kadang-kadang kita kesian nangga setidaknya si cukup diberi kasih sayang. Setidaknya si cukup diberi perhatian. Perhatian kena tu yang kami sedih nangga parents kami yang anggap perhatian tu adalah beri daripada segi kewangan aja. Nya dapat provide everything cukup. Dapat ada game tu, ada tu, semua cukup. Tapi perhatian daripada segi emosi anak-anak ya. Adakah kita setidaknya dapat bersuara atau si so kami bila kita kelakar pasal temper tantrum pada anak ya, si dapat menyuarakan sepenuhnya. Betul. Ada sesuatu yang disimpannya. Kalau si akan, sebab ia adalah attention seeker. Perangai attention seeker. Orang yang ada attention seeking tu selalunya ada something yang dimau tapi nasi dapat. Hanya macamnya. Okay. Selain ia lebih kepada segi emosi, daripada segi sosial, that's mean setidaknya biar anak-anak kita tahu yang setidaknya tu tadi sebagai seorang Islam setidaknya especially lah macam kita setidaknya ada tanggungjawab dengan masyarakat. Setidaknya ada tanggungjawab dengan komuniti. Maksudnya jangan pentingkan diri sendiri. Apa-apa daripada awal kita ajar sentiasa bagus dengan orang, sentiasa kenal mak. Jangan kamu mak menakan ke diri si kenal. Macamnya. So ada kita diajar macamnya. Okay, so sampai kita si mau mbak anak keluar, si jumpa manusia. So anak tu dengan kita, dengan TV, dengan gadget. Ia ajak. So dunianya disia ajak. Kesian dikongkong macamnya. Dan keempat spiritual tadi lah. Spiritual that's mean biasanya tahu daripada segi agama yang macam ni daripada awal. Supaya setidaknya dapat didik. Macam kita ustaz kita yang
mengamalkan membantu daripada segi perubatan Islam nak. Kenapa kita beri dengan orang ayat-ayat Quran macam tu lah. Daripada kecil ajar sidak macam tu. Supaya sidaknya ada jati diri yang kuat, dikarin yang cukup macamnya. So kalau dapat jangan sekali-kali jadikan anak kita sebagai king lah. Untuk lepas certain umur. Sebab kita perlu didik sidaknya untuk tahu. Untuk ada tanggungjawab. Untuk jati diri. Yes, untuk jati diri sidaknya. Dan yang terakhir yang kami jaga, kami selalunya pesan hati-hati dengan gadget. Jangan over exposure dengan gadget. So yang terakhir yang pasal gadget tu lah. Memang kita dapat sangkal benda tu penting. Untuk PDPR semua makin gadget tu nak. So pastikan kita beri masa yang betul, pastikan kita ada pengawasan yang cukup supaya jangan anak-anak kita tu diterikat dengan gadget. Gadget yang menentukan masa. So kadang-kadang kita sayang lah anak-anak kini tu. Setidaknya membaca buku macam kita dulu. Yalah. Kenal newspaper kami asal. Macam ya juga. Sampai ke takat ke ya. So kita gunakan kalau dapat ajar sikit-sikit apa gunanya apa gunanya game dan cari game yang bermanfaat untuk setidaknya. Tidak salah untuk kita tahu main game juga supaya setidaknya dapat yang bermanfaat. Yalah. So jangan dan pastikan anak untuk dapat screen time untuk umur-umur yang tertentu. Jangan terlalu dedah terlalu awal. Dan parents pastikan kita orang tahu juga yang apa kecemasan lah macam demam panas apa mula bila perlu jumpa doktor nak ke tak ya. Sebab sidak anak-anak tu sidaknya pun imunisasi badan tu lain compare dengan orang dewasa. So memang kena dijaga daripada segi sia juga lah. Okay. So kebersihan, safety keselamatan dengan health. Sudah tiga benda tu serangkai sebenarnya. Seiring. Bergerak seiring. Okey. Kami rasa ajak ke Ustaz. Okey. Terima kasih kepada Doktor. Mungkin dah sejam lebih sahaja kita. Okay. Panjang pulang ke belah kelakar. Sejam lebih saya terasa. Belalak. Belalak pulang kelakar. Jadi kita ucapkan sekali lagi terima kasih kepada Dr. Sazwani pengamal perubatan swasta dan sekaligus pemilik klinik Sazwani dan The Little Evros Kids Center. Jadi insyaAllah Dr. mungkin lepas tu kita akan ada kesempatan lain lah untuk bercerita lagi. Mungkin tajuk-tajuk lain lah kita insyaAllah kita akan tanya dengan mungkin ada kawan-kawan yang berminat untuk hal kesihatan yang lain. Boleh insyaAllah. InsyaAllah kita akan pula lagi lah dan lagi perjumpaan macam tu, duduk-duduk macam tu supaya kita boleh berkongsi maklumat, ilmu, mungkin apa yang kita tahu mungkin sidak wandi luanun bapa faham sebab tahu dan memerlukan penjelasan profesional seperti kita lah. Jadi kami asal ajak Doktor, insyaAllah kita insyaAllah ada kesempatan lagi kita akan bercerita lagi tentang hal-hal lain. Jadi insyaAllah ajak daripada kami orang. Sebelum terlupa kami ucapkan sekali lagi ingin ucapkan terima kasih kepada Pantera Ongka Studio dan juga Klinik Bekam Sahabat kerana membenarkan kita menggunakan untuk menyediakan peralatan semua untuk kita pada hari itu lah. Jadi insyaAllah masa depan pagi jadi ajak daripada kami. Jadi kalau ada sebarang kelemahan datang dari kami pun lah, dan segala kesempurnaan datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Wabillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.